kan 3.2 binomial expansion. So kalau ikutkan we are not going to finish discussing every questions in 3.2 today sebab it's quite a lot. So saya akan try sampai question number, is it 14 or 15, around that. Okay, so kita try tengok sampai situlah. Okay, so if you have any question, boleh angkat tangan, boleh comment dekat message ataupun just say it out loud. Cakap je dekat awak punya mic tu. Okay, so that orang lain pun boleh dengar juga apa yang awak nak tanya tu dan kita boleh share sama-sama lah. Okay, so first saya akan recap dulu 3.2 and then baru kita discuss soalan tutorial. So my favorite question is what have you learned in binomial expansion? Apa yang awak dah belajar dalam binomial expansion? Awak dah tengok video, awak dah buat soalan tutorial. So apa yang awak sudah belajar? Come on guys. Exercise pagi sikit. Apa yang kita dah belajar? Saya tunggu. I'm waiting. We learn binomial expansion. Okay, literally it's a binomial expansion. So what have you learned in it? It is used to expand equations. Okay, so it is used to expand expression, betul? To expand expression. Okay, what else? This is the big title. We use it for expanding expression. Binomial coefficient, the correct way to count. Okay, lagi? Kita belajar pasal dia punya coefficient. Correct way to count. Tak lagi kita belajar. Hari tu saya tanya kat kelas lain, diorang cakap diorang belajar, they learn about super long formula. Super long formula. Okay, so saya nak tanya awak. Awak rasa, do you think that this subtopic 3.2 is hard? Cuba kat tangan. Siapa rasa chapter ni dia susah? Oh alamak, ramainya. Sabar-sabar. Stay. Saya nak tengok berapa ramai. Oh, ramai. Ada 10 orang. 12. Masya Allah, 13. Okay. So awak rasa chapter ni susah. Alright, no problem. Okay, so bila saya dah tahu awak rasa benda ni susah, so saya akan I will try to explain it in an easier way to you. Okay, so let's just start. Anyway, okay, so ini adalah antara benda-benda yang kita belajar. So kawan awak ada cakap dekat message, dia kata we learn about binomial coefficient, we learn about the correct way to count, we learn about different formulas for when the power is integer or when it is non-integer. Okay, so basically binomial expansion, as the name itself, dia akan ajar awak to expand an expression. Okay, so let's say you have hello, okay gitu. Mutekan sekejap awak punya microphone. Okay, so basically binomial expansion, let's say kita ada x plus y square. Okay, so x plus y square, dia simple. Kuasa 2 awak boleh darabkan dengan diri dia sendiri sahaja. So you are going to get x square plus 2xy plus this one. Okay, so bila kita ada kuasa 2, dia punya term, sebutan dia akan jadi 1, 2, 3. Dia akan ekstra 1. Kalau awak di kuasa 4, awak punya term akan jadi 5. So dia akan ekstra 1 daripada kita punya highest power tu. Alright, so this is when we have x plus y square. But what if we have x plus y power of 5? Okay, so soalan minta kita expand. Macam mana kita nak expand benda ni? Okay, so dia ada dua cara.
Tiga lah. Okay, so ada tiga cara. First, awak boleh expand dia one by one, meaning that awak darabkan dia sebanyak 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Sampai awak dapat jawapan dia. So that is the first method. So the second method is awak boleh guna Pascal triangle, and then last method, cara yang ketiga is kita guna binomial theorem by expanding. Okay, so kalau Pascal triangle, kita akan start dengan 1. Okay, and then saya bawa turun 1, 1 kiri kanan. Okay, so hujung sekali dia memang akan 1 sahaja. Alright, and then yang dekat tengah 1 tambah 1 awak dapat 2. Okay, so saya sambung lagi bahagian bawah dia. So 1 hujung, and then tambah dekat tengah-tengah ni, I get 3. This one 2 plus 1, I get 3. Okay, so this is Pascal triangle. Ya ampun, sorry guys. Okay, so Pascal triangle ni, it helps you to determine the coefficient for every term that you have. Okay, so kalau kita tengok example yang layer yang pertama dia adalah x plus y power of 0. So dia akan ada satu term sahajalah. So layer yang kedua, it's x plus y power of 1. So you are going to have 2 terms. And then for the third layer, x plus y power of 2. Okay, so tengok example yang dekat sini tadi, this one over here. Okay, so bila kita ada square, kita akan ada 3 term. Alright, so tadi saya bagi tahu, the Pascal triangle will help us to determine the coefficient untuk kita punya every term kan. Okay, so dekat sini, 1 ni adalah for x square. And then 2 is for 2xy. And then lastly, 1 it is for y square. Okay, so Pascal triangle dia akan bantu awak untuk determine coefficient sahaja. Okay, and then dia punya expression dekat belakang coefficient tu awak kena determinekan sendiri. Okay, dia ada cara dia sendiri tapi saya tak akan explain lebih lanjut kat sini lah. Awak dah tengok video already. Okay, so this is the second method. Okay, kejap saya tulis kat sini. So this is the first method. So this is the second method. So kalau second method ni for x plus y power of 5, so awak akan sambung dia sampai satu level lagi kat sini. Ya ke? Satu lagi. Another 3. Okay, so awak kena sambung dia sampai awak dapat x plus y power of 5. That is just for determining the coefficient sahaja, not the term tepi dia. Not the expression tepi coefficient tu. Okay, so cara yang terakhir adalah kita akan gunakan binomial expansion. Binomial expansion. Okay, so ketiga-tiga cara ni dia adalah cara yang digunakan untuk kita expand things. Okay, tapi untuk yang pertama ni dia ada limit dia. Sebab dia akan jadi sangat susah, it will be such a hassle and difficult for you to expand such a greater power. Power yang sangat-sangat besar, dia akan jadi sangat susah untuk awak. Yang ini pun sama. Kalau dia sangat besar, awak akan buat dia sampai bawah lagi. So kita tak akan guna dah dua cara ni kalau kita ada power yang very big. Okay, so that's why we opt straight away to binomial expansion. Terus menggunakan pengetahuan awak yang awak dah belajar dekat binomial expansion. Okay, so itu adalah introduction sahajalah untuk binomial expansion ini. Setakat ni ada soalan tak? Do you have any questions so far? Tak ada. Okay, good. Alright, so saya sambung. Okay, so saya dah summarizekan this subtopic 3.2. Kita hanya ada 3 formula sahaja yang awak kena faham and tahu macam mana nak guna. Kenapa saya tak cakap ingat? Sebab I don't want you to remember the formula. So the formula, it will come on itself. Dia akan datang sendiri nanti dalam kepala awak bila awak dah banyak kali buat latihan. Bila awak dah faham dan tahu macam mana nak guna dia. Okay, so I split this 3 formula into 2 parts. Saya pecahkan dia kepada 2 bahagian. Okay, so bahagian pertama, yang bahagian atas ni is when n is integer. Ataupun kita panggil dia natural number lah. When n is natural number. Okay, so contoh natural number, dia akan start dengan 1, 2, 3 and goes up to infinity. Okay, and then dekat bahagian bawah, for the below part, this is for n is a negative ataupun diffraction. Saya dah tulis kat atas itu, so saya highlightkan sahaja. Let me highlight it with blue lah. Okay, so this is when n is a natural number.
So yang bawah ni when n is negative ataupun dia fraction. Okay, so saya pada middle. Alright, so we split it into two parts. Okay, so untuk bahagian atas, bila n kita adalah natural number, so you are going to have an expression untuk our expand. So let's say dalam case ini kita ada a plus n. Sorry, a plus b. Power of n. Okay, so awak kena tengok n yang dekat atas ni, you need to identify what is the type of n that you have right now. So is it a natural number or is it a negative fraction number? Okay, so kalau dia adalah natural number, so formula yang kita akan guna hanyalah 1, 2 ni sahaja. Okay, kalau lah yang atas ni, if the n that you have right now is either negative or fraction or it can also be both, so awak akan guna yang bawah ni. Okay, so awak kena identify dulu n awak tu apa, barulah boleh tahu nak guna formula yang mana. Okay, so contohnya yang atas ni, let's say we have x plus y power of 10. Okay, so yang atas power dia adalah 10. So 10 and kita adalah natural number. Okay, so example of question yang dia akan tanya is expand the following up to, let's say, x cube. Contoh, ataupun dia kata expand the following up to the third term. Contoh, okay, so yang bawah ni, untuk formula yang bawah ni, contoh soalan yang dia akan tanya adalah dia akan tanya a specific term dalam binomial expansion kita tu. Okay, so contohnya dia akan tanya find the term that is independent of x. Independent of x. Contoh, ataupun dia tanya find the term which has x square. Contohnya x cube lah. Okay, so dia nak kita cari a specific term dalam kita punya binomial expansion tu. Okay, sebab we know that, let's say lah, sekarang kan soalan adalah this one. X plus y power of 10. So you are going to have the first term plus the second term plus the third term plus ... sampai 11th term. So kenapa 11th term? Sebab kita ada kuasa 10. So bila kuasa 10, term kita akan jadi 11. Okay, so this formula akan digunakan kalau lah let's say dia minta kita cari independent of x. So dalam banyak-banyak kita punya term ni, yang mana satu sebenarnya term yang keberapa adalah independent of x. Okay, sebab kita, we are not going to expand it up until power of 10. Kita tak akan expand dia sampai 10. Okay, so kita akan cari a specific term sahaja. Okay, so that's why this formula is going to be useful for this kind of question. Okay, so untuk yang bawah ni pula, when n is negative or fraction, so let's say kita ada 2 plus 3x power of 1 over 2 ataupun power of negative 1 over 2 ataupun power of negative 2, let's say. Okay, so power dia sekarang adalah negative and also a fraction. Okay, so biasanya soalan dekat sini dia akan tanya apa antara soalan dia? Expand the expression up to term yang keberapa? Expand up to x cube, let's say, or up to the fourth term. Lebih kurang macam soalan yang asal tadi. Okay, ataupun soalan boleh tanya juga, favorite soalan dia akan tanya approximate the following number. Dia minta kita approximate. Let's say contoh. Okay, dia minta kita approximate a certain value lah. Okay, so itu adalah contoh soalan yang akan ditanya untuk this kind of formula. Okay, dah tahu. So bahagian formula. Alright, so saya terus kepada soalan tutorial lah. Ada tak soalan setakat ni? Do you have any questions so far? No. Okay. Alright, so let's take a look at question number 11 first. Okay, so number 11 saya memang tak minta awak buat, tapi
expansion over here. Right, so untuk soalan nombor 11A sahaja saya akan discuss dekat sini. B nanti awak settlekan sendiri. So for 11A, dia cakap dekat situ, by using the binomial theorem and the following. So dia dah specifically mention the method that you need to use to expand the expression. Okay, so awak tak boleh guna cara lain lah. So cara lain maksudnya tak boleh guna expand biasa, darabkan dengan diri sendiri, ataupun awak tak boleh guna pasal triangle. Mesti terus guna binomial theorem. Sebab dia dah mention kat sini. Okay, so dia suruh kita expand. Alright, so in order for us to use the binomial theorem, awak kena pasti dulu the kind of power that we have. The type of power yang kita ada. So power kita sekarang adalah 5. So power kita 5, maksudnya kita punya n tu adalah natural number. So let me copy the formula first. So ini adalah formula yang kita akan guna. Copy. Paste dekat sini. Okay, so ini adalah formula yang kita akan guna lah. Alright, so kalau tengok dekat formula ni, apa yang penting untuk awak tahu is you need to know what is A, you need to identify what is B and also N. Right, so that's why saya tulis dekat tepi ni, A saya adalah A, B saya adalah negative 3B and my N is 5. So saya list downkan dulu all these 3 information before saya boleh guna the formula. Kalau tak nak listkan pun tak apa, okey je, tak ada masalah. Saya nak biasakan diri saya untuk nampak A apa, B apa, N apa. So that saya boleh terus masuk dalam formula. Saya tak nak ada careless. Okay, so that's what I love to do lah. Okay, so from here, apa yang saya suka buat, awak jangan tengok formula ni. Okay, awak fokus dekat satu bahagian ini sahaja. Okay, so sekarang ni, saya buat dulu macam ni. I do it like this. So saya copy bracket ada 5. And then saya kosongkan bahagian sini. Okay, lepas tu saya buat this line for my A. And then I do this line for my B. Okay, so dia akan ada 6 term sebab kuasa dia 5. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, saya tulis dia macam ni dulu tanpa power and yang ini kosong. Bahagian yang ini kosong, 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 kosong. Okay, so apa yang saya suka buat is saya akan isi dia one by one. Right, so let me use another colour. So untuk yang term yang pertama, bawah 5 tu adalah the smallest power. Dia start dengan kosong dulu. Okay, so start dengan kosong, naik, pergi 1, 2, 3, 4, 5. Settle. Okay, and then for my A, dia akan terbalik je. So dia akan gilir-gilir. So untuk bila yang sebelah kiri ni start dengan kosong, yang sebelah kanan tepi dia pula, dia akan start dengan yang paling tinggi. So dia start dengan 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, and then for B pula dia terbalik lagi. So dia start dengan kosong. 1, 2, 3, 4, 5. So this is what I like to do lah. Saya suka buat macam ni. Saya tulis dulu dia punya term tu, kosongkan dia punya yang warna pink tu, dan baru saya isi dia masuk. Okay, so bila dah settle macam ni, barulah kita akan tambahkan. We simplify everything over here. And then this is our final answer. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, ni A, this one is our B. So power for A and for B, when you add them both, dia akan complement sampai dapat highest power kita, which is 5. So 5 tambah kosong, awak dapat 5. Okay, and then 4 plus 1, you get 5. 3 plus 2, you get 5 as well. So dia mesti total tu akan dapat 5 balik. Okay, kalau tak dapat 5 balik, kena check balik. Mesti ada salah, something wrong somewhere. Okay, so itu sahaja untuk soalan nombor 11. Okay, so saya pergi soalan nombor 12 terus. Kalau ada soalan lepas tu, baru awak tanya. Okay, so for question number 12. Okay, so for question number 12, dia kata by using binomial expansion, again, find the values of the following up to 4 significant figures. Okay, so beza antara soalan yang ini dengan soalan yang previous tadi adalah yang nombor 11 tadi dia dalam bentuk expression. Dia ada variable yang awak tak tahu nilai. So dalam nombor 12, dia adalah constant. It's a number, it's a value. Dia tak ada variable langsung, tak ada X, tak ada Y. Okay, so sekejap saya highlightkan dulu soalan. So dia kata by using binomial expansion, find the values of the following up to 4 significant figures. Okay, so your final answer, it should be just 4 significant figures sahaja. It cannot be more or less than 4 significant figures. Okay, so itu kita kena take note lah dalam kepala kita untuk jawapan akhir nanti.
Alright, so for this one again, bila kita tengok the power, we have n equal to 3. Okay, so n equal to 3 is a natural number, positive number. So formula yang kita akan pakai, formula yang sama. It's this formula. Okay, so when we take a look carefully at the formula that we have, dia ada A plus B. So it's gonna be something plus something. Dia kena ada dua benda yang ditambahkan. Okay, kalau kita tengok dekat soalan sekarang, you have 1.01. So awak kena tukarkan bentuk dia sampai dapat A plus B. Okay, so two numbers that I can think of adalah 1 tambah 0.1. So this is your A and this is gonna be your B. Okay, so dia mesti ada dua nombor. A tambah B. 1 tambah 0.1. Barulah boleh guna awak punya formula sekarang ni. Okay, so bila dah dapat the information yang kita nak, awak dah ada nilai A, dah ada nilai B, dah ada nilai N. So kita boleh terus gunakan formula kita. So saya buat cara yang saya buat previously tadi. So I just write 3 as our highest power. Okay, so saya tulis semua dekat sini. So kenapa ada 4 term? Sebab kuasa kita 3, so term akan extra 1 lah. Right? And then this is my A. This line is for my A, it's 1. And this line, it is for my B, which is 0.1. Okay, so sekarang tinggal masukkan sahaja dia punya nombor. So untuk bracket yang pertama, so dia akan start dengan kosong up to 1, 2, and 3. Settle. Okay, untuk 1, dia akan jadi kuasa 3, 2, 1, kosong. Okay, and then for 0.1, it starts with 0, 1, 2, and 3. Okay, settle. So, bila dah buat macam ni, so just press your calculator, simplify this one, dapat 1, simplify this one, you get this one, 3 times 0.1. Okay, so simplifying everything, this is what you are going to get lah. Okay, and then tekan calculator lagi, this is your final answer. Okay, kalau tak silap saya, jawapan dalam buku tutorial is a bit different, right? 1.030 ke? This one. Betul ke? 1.030? Yeah. Okay, so basically, this value 1.030 awak akan dapat kalau awak tekan calculator terus. Maksud saya, ni, awak masukkan dalam calculator 1.01 power of 3. This is the value that you are going to get straight away kalau tekan calculator. Saya buat highlight warna purple. So yang ini, kalau awak tekan calculator, terus dapat. So saya tulis kat tepi tu, calculator. Okay, tapi you need to know something. When you press calculator and when you expand it by using binomial expansion, dia punya jawapan tu supposedly different. Dia akan berbeza sedikit. Saya tak sure up to 0 point berapa, tapi dia adalah berbeza beberapa point kat situ. Okay, so sepatutnya ni yang sepatutnya awak dapat lah. This is the correct one. Yang tepat yang ini. Okay, sebab jawapan yang warna biru ni, this one you will only get kalau awak terus tekan calculator. Tapi kita bukan nak ajar awak tekan calculator. You already know that awak boleh je terus tekan, terus dapat nilai. Tak nak. Kita nak ajar awak macam mana nak expand by using binomial expansion. Okay, so there are different methods selain daripada tekan calculator. Awak boleh expand dia one by one, awak boleh guna binomial expansion, awak boleh guna Pascal triangle. Okay, so ni sepatutnya lah jawapan awak. Yang this one pun sama juga, tak silap saya jawapan akhir dia adalah jawapan yang kalau awak terus tekan calculator. So kalau awak bagi jawapan yang itu, dia dikira salah. Okay, so sepatutnya awak kena tambahkan everything from your binomial expansion, baru dapat jawapan. Right, so if you let's say bagi ini as your final answer, awak takkan dapat markah yang terakhir. Okay, so contoh soalan ni dia ada let's say 4 marks. Okay, so awak tak buat yang ini, awak terus buat yang ini. So awak punya markah 3 sahaja.
Okay, kalau yang ini awak tak buat, and then this is betul jawapan akhir awak, dan baru dah dapat full mark. 4/4. Okay, boleh faham tak setakat ni? Ada soalan? Faham, Miss. Okay, great. Alright, that's it for number 11 and also 12. Okay, so 11 and 12, dia simple, dia straightforward. Kita pergi kepada yang lebih complicated sedikit. Okay, so number 13. Okay, so dia cakap dekat sini, find the term independent of x in the expansion of 2/x minus x square power of 15. Okay, so saya pecahkan dulu soalan dia. So dia kata dekat situ, term independent of x. So this one kita akan patah balik dekat soalan after this. Term independent of x. Okay, and then dia bagi kita satu expansion lah, satu expression. So kita punya power, awak kena tengok, dia adalah 15. So n kita adalah natural number. So again, this is the formula that we are going to use. Okay, tapi dekat situ dia cakap term independent of x. So dia bukan nak kita expand ataupun dia bukan nak kita buat satu persatu tambah dapat something. Dia nak kita find a specific term. Find the term independent of x. So dalam banyak-banyak expansion kita ni, okay, so dia akan ada satu term maybe in between here. Dia adalah term yang tidak bergantung dengan x tu. Okay, so kita akan gunakan formula yang lagi satu, which is this one. Okay, sebabkan kita nak cari a specific term in the expansion, this is the formula that we are going to use. This one. Okay, so sebenarnya formula ni dia ada duduk dekat dalam ni, somewhere in between. So dia cuma dibawa keluar sahaja. Okay, so yang atas ni awak dah tak guna, awak guna yang bawah sahaja. Okay, so let's take a look at this question. So saya dah tahu nilai n saya, so saya tulis dekat sini, my n is 15 and then my a is 2/x and then my b is negative x square. Okay, so saya dah identify n, a and also b. So apa yang saya nak buat sekarang is kita akan terus substitute all this value into this formula. Masukkan saja. Okay, so the first step, sub into tr plus 1. Okay, so saya dapat tr plus 1. We don't know r, so just put it as r sahaja. Biarkan sahaja r tu macam tu. Okay, so the next one kita ada nr, n choose r, so n kita adalah 15. And then we have r, tak tahu, dia aja. Okay, tutup bracket. And then a is 2/x. And then power kita is 15 minus r. Okay, and then for b, we have negative x square. Power of r. Gitu. Okay, so settle bahagian yang pertama, kita dah substitute it into tr plus 1. Okay, so the next thing yang kita nak buat adalah kita akan cuba untuk simplifykan kita punya expression. So kenapa kita kena simplify? Sekejap saya explain. So let's simplify dulu. We have 15r. Okay, and then this one kita akan banyak menggunakan rules of indices yang awak dah belajar dekat chapter 1. So when you have a power and then awak punya base adalah fraction, so setiap satu tu akan dapat. So numerator dapat, denominator pun akan dapat. So awak akan dapat 2 power of 15 minus r. And then x kan duduk kat bawah. So saya bawa naik atas, dia jadi x power of negative 1. So x negative 1. And then 15 minus r. Settle. Okay, so for the next one, negative x square, saya nak splitkan dia. Okay, so r akan dapat pada negatif 1, r akan dapat pada x square. Okay, so kenapa kena split? Yang tu saya bagi tahu juga nanti. Okay, so dia akan jadi negative 1 power of r, and then we have x square power of r. Okay, settle. Okay, so let's simplify some more. So 15r will stay as it is. Okay, and then 2, 5r pun sama. Sorry, 2 power of
15 minus R, stay juga. Okay, and then saya nak bawa yang negative 1 ni duduk dekat tepi. So dia jadi negative 1 power of R. Okay, so for this one, yang ini, kita boleh darabkan dia. Okay, so bila power yang di dalam bracket, ada power lagi dekat luar, so kita darabkan sahaja dua tu. Sebab dia sama level. Okay, so you are going to have X power of negative 15 plus R. Okay, and then the same goes to this one. Kita akan dapat X power of 2R. Okay, settle. Alright, so simplifykan lagi. So yang ini, dia tak boleh nak buat apa-apa. So copy dan paste sahaja. Settle. Okay, and then untuk yang sebelah sini, yang tinggal sekarang, so now we have X power of negative 15 plus R and X power of 2R. Okay, so kita punya proses dekat tengah ni adalah darab. Okay, when we have the same base and then dia punya proses adalah darab, power dia akan jadi tambah. Okay, so apa yang awak dapat adalah X kuasa negative 15. So R tambah 2R, you get plus 3R. Settle sampai sini. Okay, so this is the simplest form untuk kita punya TR plus 1 sekarang. Okay, so kenapa kita nak jadikan dia dalam bentuk macam ni? Okay, so tengok balik dekat soalan. Soalan cakap, you need to find the term independent of X. So apa maksud independent of X? Dia tiada X. Dia tidak bergantung pada X. So bila tak bergantung dekat X, dia tiada X lah. So one thing that we can think of adalah X tu, dia ada power dia kosong. Okay, so X power of 0. So bila X power of 0, awak dapat satu sahaja, which is the constant itself. Okay, so that's why dia tak ada X lah dekat dia punya term tu. Okay, so the idea adalah awak kena simplifykan dia sampailah awak dapat X tu sama base dengan X kuasa kosong. Okay, so that's why dekat sini tadi kita kena, dekat sini that's why saya pecahkan negatif 1 ni dengan square. Sebab saya nak X tu sahaja dapat kat sini so that sama bentuknya ni. And then this one pun sama. That's why saya pecahkan dia 2 asing, X asing. Sebab kita nak X tu combine dengan all X yang ada so that we can compare it with X power of 0. Okay, so now we need to compare. Second, you need to compare. Okay, so when comparing, awak boleh je terus ambil dia punya power. Ambil terus power pun tak apa, tak ada masalah. Ataupun awak nak salin dulu. So awak salin X minus 15 plus 3R equal to X 0. So take the power negative 15, plus 3R is equal to 0. So you will get R equal to 5. Okay, settle. Alright, so awak dah dapat nilai R. So sekarang soalan dia bukan nak nilai R. Dia nak kita cari satu term sahaja. Okay, so bila awak dah cari R, R ni adalah benda yang paling penting. So that awak boleh masuk balik dalam this formula, masuk dalam ni, masuk dalam ni, masuk dalam ni and settlekan everything. So dapatlah term yang kita nak tu sebenarnya. Okay, so the last step number 3 is substitute back into this one. Awak masukkan dia balik dekat line yang terakhir tadi. Okay, kita masukkan dekat situ sebab itu adalah yang the most simplified form yang kita dah buat. Nak masuk dekat sini pun boleh je, tak ada masalah. Tapi biasakan diri awak masuk kat sini lah sebab dia paling simple. Kita dah try simplifykan dia. Okay, so you will get T. So subject dia tadi adalah TR plus 1. Okay, so this one over here dia adalah TR plus 1. So bila kita dah tahu nilai R, dia akan jadi R plus 1, maksudnya 5 plus 1 which is T6. Okay, so sebenarnya term yang independent of X tu adalah term yang ke-6. It's the 6th term. So dapatlah T6 sama dengan 15, 5. Okay, and then 2 power of 15 minus 5. Okay, and then negative 1 power of 5. Okay, so you don't have to write this one again sebab awak tahu dia akan end up jadi X kuasa kosong juga. So X kuasa kosong hilang jadi 1. Okay, so tak perlu tulis dah. So tulis yang ini sahaja. So dapatlah jawapan awak nanti. Apa yang jawapan dia?
It's negative 3075. 072. Okay, ni jawapan awak. Okay, ada tak soalan setakat ini? Is my explanation clear? Do you have any question? It's clear, miss. No question. No question. Okay. So that's it for number 30. Okay, so sekarang dah pukul 7.43. Okay, so saya tak boleh nak discuss lagi satu soalan sebab dia akan jadi panjang sangat. Okay, so apa yang saya nak buat, so that the R plus 1 term of the expansion. Okay, so untuk soalan nombor 14 dan soalan nombor 15, awak settlekan sendiri. Number 14, dia minta kita find the middle term. Okay, so we know that the power is 8. When we have 8 as our power, our term is going to be 9. So apa term yang dekat tengah-tengah tu? Okay, so itu adalah term yang awak nak kena cari. Okay, so that's the clue for this question. And then for number 15, dia lebih kurang juga dengan number 13 yang saya ada tadi. Okay, so awak kena express dia dulu dalam bentuk TR plus 1 sampailah dapat macam ni. Okay, sebab dia minta awak show. So you need to show it first. Sampailah dapat macam ni. Okay, bila dah settle show, barulah kita kena cari coefficient of x square tu apa. Okay, so soalan ni awak kena tengok. Dekat sini dia cakap coefficient tau. Dia minta kita just do coefficient. Coefficient means that it's the number in front of the x square tu. Dia tak minta awak the term. Dia minta awak coefficient. So your final answer, it should be just the coefficient itself only. Not with the x square. Okay, so barulah betul kalau awak bagi macam tu. Kalau awak bagi sekali dengan x square, let's say awak tulis dekat sini jawapan akhir awak adalah so let's say awak tulis jawapan akhir awak 210 x square. So ini dikira salah sebab dia tak minta term. Dia tak minta term yang kita nak. Dia nak coefficient of the term. Okay, coefficient of the x square. So inilah jawapan kita 210. Okay, kena baca dan fahamkan soalan tu betul-betul. Right, so itu adalah nombor 15. Okay, so for number 16, 17, 18 dan 19, so kita akan discuss all these questions in the next class hari apa Hari Khamis. Okay, hari Khamis nanti saya jumpa awak dekat Google Meet juga. Alright, so itu sahaja. Do you have any questions so far before saya nak sampaikan sesuatu? No, miss. Okay. Alright, good. Okay, so we are going to have class on Thursday and Friday. Okay, tapi I will not be in Labuan. Saya dekat Semenanjung. Saya balik esok hari Rabu. Okay, so maksudnya untuk kelas yang hari Khamis tu, untuk discuss this question, saya akan buat Google Meet je lah dengan awak. Okay, so either saya buat Google Meet satu-satu kelas ataupun saya combinekan everything, all class in one Google Meet. Not sure, nanti saya bagi tahu balik macam mana. Okay, so basically kita dah kena start move on to chapter 4 sepatutnya. Kalau ikutkan awak punya rancangan pengajaran semester, memang kita dah kena masuk chapter 4. Okay, so apa yang saya nak awak buat masa kelas kita kejap lagi yang pukul 9 sampai 10 tu, you need to start watching videos 4.1 matrices. Dan try buat soalan tutorial, ada 4 soalan untuk 4.1. Okay, so try je tengok dulu and then buat soalan tutorial. Kalau ada soalan, if you have any question yang tak faham, boleh terus tanya. Okay, so jangan tunggu masa kelas baru nak tanya. Right, so the same goes untuk soalan binomial expansion yang melibatkan power tu negatif ataupun fraction. Okay, so kalau ada soalan terus tanya, terus PM saya. Jangan tunggu sampai kelas baru awak nak fahamkan benda tu. Sebab kadang-kadang apa yang saya explain dekat dalam kelas tu tak membantu pun untuk faham. Sebab itu untuk kefahaman orang lain, bukan untuk kefahaman awak. Okay, so itu number 1. Ya, tu je lah kot rasanya. Okay, so semalam saya perasan ada a few of you yang involved dengan choir untuk malam ni, kemerdekaan. Okay, so I'll see you guys tonight. Alright, so siapa-siapa yang tidak menyertai Chemophilic pada malam ini bolehlah datang ke Dewan. Alright, saya tak sabar nak tengok persembahan. Okay, that's all for today. Thank you, class. Okay, miss. Thank you, miss. Thank you, miss. Good night.
Alright, Thank see you, you guys. Miss. Bye. You?